Salam sejahtera untuk semua. Okay, gang. Uh, kita santai-santai je lah. Kita cerita pasal sakit kanser ni. Okay, kalau kita kata, uh, kalau seseorang itu uh, didapati mengidap kanser, apa perasaan mereka agak-agak? Uh. Jadi, saya faham tentang apa yang berlaku pada masa sekarang ni semua akan lebih tertumpu kepada adakah aku nak kena kemoterapi lepas ni adakah mungkin kena radioterapi ha. so jadi banyak kesan-kesan uh, negatif yang sebenarnya yang berlaku selepas kemoterapi dan radioterapi kan, ha. jadi itu semua kita tahu dan kita faham Okay. So jadi Saya nak bawa tuan-tuan Untuk Kita Memperhalusi Tentang kaedah yang sedia ada Dan Kita nak fikir tentang bagaimana Kenapa kita masih melakukan satu teknik Rawatan kanser dengan cara yang sama Kaedah yang sama Dan akhirnya Kita mendapat result yang sama Yang mana result yang sama tu pun Tidak memuaskan hati kita Walaupun kita tahu Kan proses Uh, penyembuhan itu semua atas urusan Allah Subhanahu Taala, Tetapi Allah Allah memberi kita akal fikiran untuk kita berfikir untuk kita melakukan suatu penambahbaikan kepada apa yang kita jalankan selama ini. Betul tak? Haa. Cuba kalau kalau you all fikirlah, kan? Kena cancel je apa yang dalam bermain dalam fikiran you all. Kemoterapi oke okay. atau radioterapi kan berapa cycle kita kena selesaikan dan apa yang berlaku uncertainty maknanya tidak ada kepastian dan tidak ada kekuatan ha ya. kenapa bila berlaku kemoterapi keadaan a uh, pesakit kebanyakannya akan makin merosot uh, status kesih kesihatan dia jadi dengan kaedah ni bila kita buat kemoterapi <coughs> bila kita buat kemoterapi bermakna, bermakna kita nak matikan sel kanser kita nak matikan sel kanser at the same time kita juga mematikan sel sel sehat kan adakah itu cara yang terbaik saya rasa, saya rasa itu adalah satu teknik yang Uh, bukan pilihan utama lah kalau pada saya lah kan kenapa kita nak matikan sel sihat padahal dia tak ada masalah sedangkan yang mengganggu hanya sel kanser jadi kita tak boleh selektif kita pukul rata kan ha, maknanya sel kanser kita matikan sel sihat pun kita matikan juga kan ha, jadi adakah benda ni akan memberikan satu uh, result yang bagus kepada patient kanser ah uh, sebenarnya tidaklah tetapi dalam keadaan keterpaksaan we have no choice lah orang kata ah uh, suka atau tidak suka you kena kemoterapi juga kalau tidak sel kanser you akan merebak betul tak because why kita tak boleh kontrol sel kanser daripada merebak tidak boleh kerana apa? Kerana kita belum jumpa satu kaedah yang mana kita boleh kontrol sekanser tu supaya dia duduk kat situ je. Kita belum ada lagi satu kaedah. Tetapi a sebenarnya a perkara itu tidak mustahil untuk dilakukan. Ah jadi dengan ikhtiar yang kita buat sebenarnya kita sebenarnya kita boleh kontrol sel kanser tu daripada merebak yang pertama sekali of course kita kena orang kata membuat langkah awal sebab tu bila kena kanser je kita tak boleh nak bertangguh kita tak boleh nak tangguh kata nantilah biar dululah kan wait and see sebab sel kanser ni ada yang agresif maknanya kalau dia agresif dalam sebulan pun pasien boleh collapse ataupun pasien boleh meninggal ok so jadi kita cubalah nak elakkan daripada uh, berlakunya kes-kes yang tak diingini jadi apa yang saya cadangkan pada pasien kanser dia ada beberapa pilihan yang dia boleh buat lah ok salah satu Uh, dia boleh masih boleh memilih kemoterapi tapi perlu diseimbangkan dengan imunoterapi. Imunoterapi itu adalah satu kaedah di mana kita upgradekan imun sistem. Maknanya uh, apa yang tuan-tuan kena tahu bila berlakunya uh, seseorang itu dihidap kanser pesakit tu akan uh, imun sistem dalam tubuh pesakit itu akan jadi drop. Dia akan jadi lazy-lazy, akan jadi lemah, akan jadi malas dan tidak bekerja seperti seperti se sepatutnya. Jadi di sinilah uh, badan kita bila makin uh, sistem imun kita makin melemah, uh, a kuman-kuman akan uh, ambil kesempatan, sel kanser pun akan makin mendominasi uh, kawasan yang affected lah yang mana kawasan yang terjangkit tu terjangkit pada tubuh pesakit ok nah, so jadi apa yang saya nak uh, bantu hari ni uh, message untuk hari ni simple pertama kita kita cuba kontrol kanser tu daripada dia merebak maknanya kalau daripada stage 2 next stage 3 next stage 4 next stage 5 tu maknanya cancer tu dah merebak lah so kita nak control supaya sel cancer tu tidak merebak tu yang pertama yang kedua kita nak upgrade immune system tu maknanya immune system yang tadi lazy kita nak upgrade kalau kos perubatan modern yang untuk guna kaedah imun imunoterapi ni mengambil anggaran kos rawatan lebih kurang RM30,000 untuk satu cycle lebih kurang 3 minggu lah ha, so overall kos mungkin menjangkau RM200,000 ke RM300,000 jadi mungkin jumlah ni terlalu besar dan mungkin akan membebankan sakit jadi apa kaedah yang saya gunakan untuk imunoterapi ni adalah benda yang lebih mampu milik lah affordable dan jauh lebih murah maknanya daripada kita nak bayar RM200,000, RM300,000 kita hanya perlu bayar average lah average di bawah RM10,000 ataupun kita atas minimum cost mungkin RM3,000 boleh bermula dengan RM3,000 dulu kan aa, ataupun aa, atas urusan imunoterapi tu kaedah tu kita boleh adjust ikut pada budget patient lah Okay. apapun di sini sebenarnya kemoterapi kita tidak boleh terlalu bergantung kita tak boleh 100% bergantung pada kemoterapi memang kemoterapi itu secara teknikal dia, dia reset maknanya dia matikan sel cancer but at the same time, dia akan matikan juga sel-sel uh, sihat -sel -sel so adakah uh, kaedah kemoterapi ini adalah satu kaedah yang terbaik Ha, pada saya uh, Dia bukan satu kaedah Yang kita boleh anggap satu kaedah yang The best option Sebab apa? Kita matikan Sel kanser, at the same time kita matikan Juga uh, sel yang sehat ha, Jadi kalau orang tu dah lemah Matikan sel kanser, of course benda tu Is good, benda yang bagus Tapi you matikan sel sehat, dia akan jadi makin lemah dia akan drop, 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 drop lagi kesihatan dia dan makin lemah dan makin lemah dan makin lemah sebab tu kadang-kadang patient uh, banyak patient kita tak boleh nak survive because dia dah jadi terlalu lemah dan dia tak boleh survive lagi lah uh, jadi sekarang ni kaedah yang kita nak buat adalah satu kaedah yang kita panggil uh, lebih memfokuskan kepada immunoterapi dan kita mengawal sel kanser tu daripada dia berpindah ke organ-organ lain ok so dalam uh, episod yang pertama ni saya nak terangkan uh, lebih kepada pengenalan apa yang saya nak bawa tuan-tuan dan perempuan untuk mencuba kaedah imunoterapi ni kan uh, kaedah imunoterapi ni jauh lebih selamat uh, dan jika Uh, mungkin tuan tuan kata uh, doktor saya nak kena jalan juga kemoterapi ni kan tuan boleh juga mengambil mengambil apa orang kata uh, mengambil ikhtiar untuk balance kan dengan develop juga you punya immune system maknanya menggunakan juga imunoterapi but at the same time you jalan juga kemoterapi jadi dia balance aa uh. Okay So Apa yang saya dah buat uh, Rawatan pada pesen-pesen saya yang lepas Kaedah imunoterapi Kita menggunakan macam saya Saya gunakan uh, Benda yang lebih alami lah Kita menggunakan B-Venom terapi Ataupun terapi sengat lebah untuk upgrade imun sistem dan kita juga bantu dengan beberapa suplemen untuk bagi badan kita tu lebih bertenaga lebih ada energi dan at the same time uh, tubuh uh, mem, dalam proses mematikan juga sel kanser at the same time sel kanser tu kita akan nampak lihat kita akan nampak lihat dalam kita punya uh, lab test report uh, kita punya kanser marker akan makin lama makin uh, merosot dan merosot maknanya report menunjukkan kes marker kita tu makin menambah baiklah maknanya sel kanser dah makin hilang daripada tubuh kita but at the same time badan kita pun uh, bertenaga uh, boleh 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 survive boleh ada energy ini uh, yang kita nak Okay? so immunotherapy... Uh, dan menaik, uh, menaikkan imun sistem uh, pesakit tu sendiri sakit kanser tu sendiri dan at the same time kita Uh, gunakan kaedah untuk kita kawal sel-kanser ataupun kita mengawal uh, imun sistem tu jangan dia terlalu drop. Uh, jadi bila dia uh, tak drop, <coughs> kita boleh uh, fokus juga kepada organ-organ yang uh, yang perlu kita, organ-organ penting yang perlu kita pastikan dia organ tersebut uh, berfungsi secara optimum lah contoh macam bahagian paru-paru kan, kalau walaupun seseorang tu kena sel uh, kena kanser usus, kan bila uh, sel kanser tu dia pergi kepada hati kita contoh, lepas tu pergi pada paru-paru, pasien akan mula sus susah nak bernafas kan jadi benda ni sebenarnya mengganggu, mengganggu aa, proses rawatan. Sepatutnya usus punya problem, kita settle kat situ je. Secara teknikalnya begitulah. Aa, dan kita ada patient yang kita cuba lakukan kaedah seperti ni dan alhamdulillah berjaya. Sebenarnya kita berjaya meng, mengawal kanser tu daripada merebak. Kan macam patient aa, patient saya yang sebelum ni ada masalah contoh masalah usus kan. Ah kemudian cancer tu dah mula merebak ke bahagian hati dan paru-paru. Tapi maknanya alhamdulillah dia dia mas at that time dia dia bagi tahu kita awal jadi kita kontrol. So kita kuatkan balik paru-paru, kawasan paru-paru dan kuatkan balik kawasan hati. So sel cancer yang mula nak bertapak di paru-paru dan hati dah tak ada dah bila kita check balik dah tak ada kawasan ni. sebab apa kita dah kuatkan balik imun sistem di kawasan organ-organ penting maknanya di bahagian jantung bahagian paru-paru bahagian uh, hati bahagian kepala bahagian perut jadi kaedah ni memang kaedah yang rare lah memang kalau you all pergi pada mana-mana uh, pakar pun we all tak takkan jumpa macam mana kita nak elak cancer tu daripada pergi ke hati ke, ke ataupun kepada paru-paru sebagainya sebab mereka belum ada kaedah tu lagi tapi Alhamdulillah saya punya pakai kaedah ini dan saya nak share kepada tuan-tuan dan perempuan bagaimana kita nak cuba kawal uh, tubuh pesakit tu melalui organ-organ penting tu kita kuatkan at the same time uh, ya, kita boleh fokus untuk matikan kanser di kaw di kawasan yang uh, di kawasan yang affected lah. Uh. So untuk itu dulu episod satu nanti saya akan terangkan lagi uh, apa kaedah kaedah yang lebih detail yang kita buat kan untuk uh, mendapatkan penyembuhan kanser uh, secara lebih. Uh, berkesan insyaAllah akan lebih berkesan so untuk rawatan kanser ni uh, untuk first punya apa ni untuk kita kontrol nak, nak nak bagi patient tu rasa sihat kan ataupun nak mula mengawal patient, uh, supaya kita boleh kontrol body kita sendiri tu kita mengambil masa dalam average 14 hari lah so dalam 14 hari kita rawat rawat dah rawat dan rawat 14 hari insyaAllah dalam 14 hari tu pasien tu akan rasa makin sihat uh, daripada segi dia punya kesakitan kan dia punya painful uh, makin berkurang kan dan mungkin untuk setengah pasien yang uh, dapat rezeki yang lebih maknanya hilang terus rasa sakit tu mana tak rasa sakit dah uh, dan boleh tidur malam insyaAllah kan uh, so itu dulu untuk episod pertama kita jumpa lagi di episod kedua Uh, saya akan ulas lebih lanjut tentang imunoterapi uh, ada dua benda yang kaedah kanser yang saya guna pakai, upgrade imun sistem menggunakan kaedah imunoterapi dan kawal selia organ-organ penting supaya tidak uh, terinfeksi, maknanya tidak, tidak, kanser itu tak pergi ke situ lah, maknanya kalau macam saya kata tadi, kalau sel kanser itu di bahagian usus dia takkan insyaallah lah dia kita cuba elak dia tak dia tak dia tak boleh nak pergi ke bahagian hati tak boleh nak pergi ke bahagian paru-paru tak boleh nak pergi ke bahagian kepala aa, kita ada patient cancer yang yang saya ada buat kajian lah patient cancer yang yang tidak mendapatkan rawatan yang mana yang saya cadangkan ni akhirnya menggunakan kemoterapi semata-mata dan kesannya ada jangkitan kuman di bahagian otak, bahagian kepala. Jadi patient ni jadi sakit. Hmm dia sakit sampai meronta-ronta sakit sebagainya kan. Jadi kita tak naklah perkara begitu berlaku kan. Sepatutnya kalau kita buat satu uh, pendekatan melalui imunoterapi dan kita safeguard, maknanya kita kuatkan bahagian kepala, insya-Allah uh, saya kan seketak saya tak boleh pergi ke situ. Uh, dan Insyaallah tak akan berlaku a uh, jangkitan kuman di bahagian otak, jangkitan kuman di bahagian paru-paru insyaallah tak akan berlaku. Secara teknikalnya saya nak saya yakin memang uh, dengan kekuatan yang ada melalui immunotherapeutic system dan kaedah yang saya gunakan tu uh, Nak pergi ke arah uh, jangkitan tu memang uh, Susah susahlah. Uh, jadi maknanya kita rasa selesa, patient rasa selesa kan ha, jadi kita fokus saja di bahagian mana yang terinfeksi tu ha, sehingga akhirnya se kanser tu berjaya dimusnahkan secara 100%. Okey, itu je untuk kali ni, episod pertama. Nanti saya akan terang lagi di episod kedua. Assalamualaikum jumpa lagi.